Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, untuk kali ini kita akan belajar macam mana untuk memohon Google Certified Educator. Okay, so kita start dengan kita masuk dekat Google Chrome. Okay, dan bila kita guna Google Chrome ni, okay, kalau boleh kita ambil kita punya account school lah. Okay, kita punya account sekolah kat sini. Okay, kalau ni ambil MRSM ATM Bro punya account lah. Kalau belum ada, boleh add profile dahulu. Dan kita akan set macam ni lah. Bila dah siap add profile, dia akan muncul kat sini. Dan senang saja untuk daftar Google Certified Educator ni, kita search je Google Certified Educator. So kalau kita search Google Certified Educator, dia akan muncul lah link yang pertama ni. Okay, so tak payah hafal link dia lah. Okay, so ni link dia panjang lah. Ni link dia. Okay, dan kalau ikut kat sini, dapatkan sijil tahap 1. So Google Certified Educator level 1 . Dan kalau tengok kat sini dia sah selama 3 tahun. Tempoh peperiksaan adalah 180 minit. 180 minit ni 3 jam lah. Okey. Kena bersedia 3 jam dan bayaran untuk ambil Google Certified Educator ni adalah $10. Okey. So kalau kita tengok kat sini, jangan klik daftar dulu, kita baca dulu. Okey, apa-apa hal kita baca dulu. Okey. Tengok dia kata apa ni? Step yang pertama. Mula-mula masuk Google account, pilih peperiksaan, klik daftar, lepas tu pilih bahasa. Kemudian daftar untuk peperiksaan, kita kena register account Criterion. Okey, lepas tu klik daftar untuk peperiksaan dan pilih peperiksaan pada katalog. Lepas tu nanti dia akan hantar email lah kot. Setelah peperiksaan anda disediakan, anda akan menerima email bahawa anda peperiksaan sudah bersedia. Email ni menyatakan pautan arahan untuk memulakan peperiksaan. Lepas tu pastikan Google Chrome anda ni adalah Google Chrome yang terkini lah. Okey, itu je. Okey, lepas tu dapat pengiktirafan, tunjuk kecekapan, tinggalkan kesan lebih besar. Okey, so ini adalah latihan asas. Okey, so latihan asas ni boleh, kita boleh start dululah. Okey, so kita dah dapat fundamental training kat sini. Okay, so fundamental training, mungkin kita try log masuk dulu. Kita log masuk guna account Google kita. Okay, kita try log masuk. Okay, pilih email sekolah. Okay, lepas tu kita create profile lah. Email Johan Johari, bahasa Tibera. Okay, name, first name, country, kita ambil Malaysia. Company, maktab rendah in Semara, ATM Ber. Okay, choose connect Google account for all the Google account. Get email promotion, tak payahlah dapat promotion. Which product you want to learn about? Okay, Google Education. Okay, time zone, kita pilih GMT 8. Okay, 7. Okay, GMT 8 Kuala Lumpur. Preferred language English. Yalah, kan kalau ambil bahasa Melayu kan pening pula nak translate kan. Okay, click continue. Okay, so dah siap. Public. Okay, kita tekan je lah. Adakah kita nak profile kita public? Kalau nak profile kita public, kita klik on lah. Okay. Alright. Unverified. Send confirmation email. Okay, so yang ni kita boleh klik lah untuk send confirmation email. Okay, lepas dia dah send confirmation email, kita boleh buka kita punya Gmail. Verify your email. Okay, verify.
itu je lah. Kan, dia suruh verify, kita verify. Okay, yang ini kita baru nak register untuk training lah, fundamental training. Okay. Tapi soalan Google for Education ni biasanya memang lebih susah. Ni kira fundamental je. Okay. Macam trial SPM lah kiranya. Macam tu lah. Okay. Okay, internet lambat sikit. So ini dah bagi email. Okay, so bila dah siap confirm, dia akan keluar ni lah, your company email has been confirmed. Lepas tu kita klik ni, accept terms of fee services. Okay, submit. Lepas tu klik submit saja. Alright, so welcome to Skillshop. Okay, yang ni kalau misalnya kata kita nak ambil Google punya certification, kita akan belajar melalui sini lah. Home, place to call your own. Okay, browse product and training, skill you've learned. Okay, so finish bab registration eh. Ni dia kata apa ni, use cookie, X saja. X je. Okay. Okay, lepas tu fundamental training. So kita start lah training kat sini. Okay. So untuk siri yang pertama, kita register dulu untuk fundamental.